Assalamualaikum, salam Malaysia Madani bersama saya Suhail Muhammad Nur dalam Berita Semasa. Sesi libat urus belanjawan 2024 yang berlangsung sejak beberapa minggu lalu memfokuskan kepada penekanan terhadap usaha memperkasakan ekonomi negara dan kesejahteraan rakyat. Timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Maslan berkata ia akan lebih bersifat inklusif dengan pelibatan pihak kementerian, sektor awam dan swasta serta agensi berkaitan. Beliau memberitahu sesi tersebut juga telah diterangkan mengenai konsep ekonomi madani yang akan dirangkumkan dalam belanjawan kali ini. Tambahnya, kerangka ekonomi madani dilaksanakan dengan mengambil kira kemampuan jumlah perbelanjaan mengurus sebanyak RM289.1 bilion yang telah diperuntukkan dalam belanjawan 2023. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu di Konti Nasional FM. Baik, kerajaan beri jaminan akan sentiasa mempertahan dan menambah baik institusi kehakiman syariah di negara ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar menyeru pihak berkuasa agama Islam negeri untuk terlibat dalam kes sama ada sebagai pencelah atau sahabat mahkamah. Beliau berkata demikian merujuk berkaitan kes peguam cabar Undang-Undang Syariah Negeri Kelantan di Mahkamah Persekutuan. Menerusi satu kenyataan, beliau menegaskan usaha bagi mematabatkan Undang-Undang Syariah merupakan tanggungjawab bersama. Ia bagi memastikan undang-undang yang telah digubal oleh Badan Perundangan Negeri dapat dilaksanakan dengan sebaiknya. Kira-kira 1,000 penduduk orang asli di Postohoi Gua Musang Kelantan berharap projek pembinaan hidroelektrik negeri serta penempatan baru mereka akan siap mengikut jadual ditetapkan. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Keselamatan Kampung Orang Asli Postohoi Ajih Baharum berkata penduduk di penempatan terbabit telah sedia maklum tentang projek tersebut dan sudah bersedia untuk berpindah. Projek terbabit dilihat dapat merancakkan ekonomi setempat sekaligus menawarkan peluang pekerjaan kepada penduduk orang asli. Projek hidroelektrik negeri yang menelan kos RM5 bilion dijangka siap pada 2026. Satu spesies periuk kera dinamakan Nepenthes Sultan Ibrahimi. Ia sebagai simbolik kepada Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar sempena kembara Mahkota Johor 2023. Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Johor, Datuk Salim Aman berkata, ia merupakan spesies baharu yang terdapat di Taman Negeri Hutan Air Hitam Utara Muar. Spesies itu nanti akan dipelihara sepenuhnya bagi meningkatkan populasi tumbuhan itu sekaligus menjadi tarikan terbaru ekor pelancongan di situ. Di lokasi sama pada hari ketiga kembara Mahkota Johor 2023 hari ini, lebih 2,000 ekor ikan betta dilepaskan untuk dibiarkan dan dipelihara. Kira-kira 3,000 masyarakat hadir pada hari ketiga KMJ 2023. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Labuan menahan sebuah kapal tanker di perairan kawasan galian minyak Semarang di barat Laut Labuan kerana membawa 150,000 liter diesel tanpa lesen bernilai lebih RM400,000. Pengarah Zon Maritim Labuan Kapten Maritim Nudin Jusoh berkata kapal berbendera Malaysia itu dioperasikan 7 kru, 6 daripadanya warga negara Indonesia dan seorang warga negara India. Pemeriksaan lanjut mendapati 15 kesalahan lain di bawah Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 selain Akta Petroleum 1984 dan Akta Kastam 1967. Kapal serta barang disita di JT Zon Maritim Labuan untuk siasatan lanjut. Pakatan Harapan optimis akan menawan 2 lagi kerusi Dun Langkawi iaitu Air Hangat dan Kuah Dalam PRU Dun ke-15. Setiausaha agungnya Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata keyakinan itu berdasarkan peningkatan sokongan diterima partinya dalam tempoh berkempen. Jelasnya kedua-dua kerusi tersebut sebelum ini bukan kerusi dijangka menang. Namun jangkaan itu tersasar selepas mendapat laporan semasa. Tambahan 2 lagi kerusi DUN tersebut menjadikan jumlah kerusi berpotensi menang oleh PH di negeri berkenaan ialah 19 kerusi. Beliau ditemui selepas menghadiri program ramah mesra bersama peniaga di Pasar Besar Alustar. Sekian berita semasa untuk hari ini. Salam Malaysia Madani.